Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menyambung dalam sesi kedua dalam kitab Ummul Barahin karangan Al-Imam As-Sanusi rahimahullah. Kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian kita ini pengajian yang barakah, yang mana dengannya dapat ini kita memahami agama dan Allah menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa, dan menjadikan kita di antara hamba-hamba yang saleh yang sentiasa mengingatinya pada tiap-tiap masa dan keadaan, dan Allah selamatkan kita daripada segala bala, daripada segala bencana di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Maka pada pengajian kita ini yang pertama pada minggu yang lepas, saya telah masuk kepada muqaddimah ini bagi kitab ini Ummul Barahin, dan seperti biasa kita lihat muqaddimah merangkumi makna daripada basmalah, dan selepas itu hamdalah, dan selepas itu selawat kepada Nabi SAW. Ini yang kita telah membicarakan pada kajian yang lepas, dan selepas itu penulis langsung masuk kepada apa yang dimaksudkan dengan hukum akal. Dan minggu lepas kalau tidak silap saya juga, saya telah membicarakan perbezaan di antara hukum adat, hukum akal dengan hukum adat dengan hukum syarak. Jadi kita ada tiga perkara di sini bagi mereka yang mengikuti pengajian. Perlu untuk kita membezakan tiga perkara. Pertama sekali kita ada hukum yang dikenali sebagai hukum akal, yang insya-Allah kita akan membicarakan sebagai ulang kaji sekali lagi hari ini insya-Allah. Dan perkara yang kedua kita ada hukum yang dikenali sebagai hukum adat. Yang ketiga adalah hukum syarak. Hukum akal ini dia bersangkut paut dengan akal manusia. Bagaimana manusia dapat memahami apakah perkara yang tidak menerima ketiadaan, apakah perkara yang mustahil untuk wujud, apakah perkara yang menerima ketiadaan dan juga menerima kewujudan. Maka ini yang kita maksudkan dengan hukum akal. Manakala hukum adat ini dia merupakan satu perkara yang dapat difahami melalui melalui percubaan ataupun melalui penglihatan ataupun melalui pendengaran, yang mana dengannya manusia dapat merasai dengan disebabkan ia berlaku, sentiasa berlaku. Dalam English kita panggil through observation ataupun experimentation. Ini yang kita maksudkan dengan hukum adat. Maka dia balik kepada ulangan satu perkara, maka dia menjadi sabit sebagai hukum berdasarkan dengan ulangan. Berbeza dengan hukum akal. Hukum akal tidak berhajat kepada ulangan. Hukum akal dia adalah perkara yang langsung difahami oleh akal tentang kewujudan ataupun ketiadaan ataupun kemustahilan akan sesuatu perkara. Manakala hukum syarak dia adalah kembali kepada perintah Allah Subhanahu wa taala, wahyu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang bersangkut paut dengan perbuatan mukallaf. Itu juga insya-Allah nanti kita akan membicarakan apabila kita membicarakan tentang kewajipan atas mukallaf untuk mempelajari ilmu akidah. Jadi sekarang insya-Allah kita akan masuk kepada apa penulis ini mengatakan. Maka beliau mengatakan, i'lam annal hukmal aqliya yanhasiru fi thalathati aqsam. Hukum akal terbagi kepada tiga bahagian. Al-wujubu wal istihalatu wal jawaz. Ini adalah tiga bahagiannya. Pertama sekali adalah wajib, yang kedua adalah mustahil, yang ketiga adalah harus ataupun jaiz. Selepas itu beliau mensyarahkan apakah yang dimaksudkan dengan wajib akli. Wajib dalam segi hukum akal. Jadi yang wajib beliau mengatakan fal wajibu ma la yutasawwaru fil aqli adamuh. Bila kita mengatakan satu perkara itu wajib akli, wajib dalam hukum akal, maksudnya ia tidak dapat dibayangkan oleh akal fikiran akan ketiadaannya. Dia merupakan sesuatu perkara yang sentiasa menerima kewujudan, yang sentiasa menerima kewujudan. Ini yang dimaksudkan dengan wajib akli. Jadi bila kita mengatakan satu perkara itu wajib akli, maksudnya tidak dapat difahamkan oleh akal, tidak dapat dibayangkan oleh akal fikiran akan ketiadaannya. Perkara tersebut tidak menerima ketiadaan. Ia tidak menerima ketiadaan. Dan wajib akli terbagi kepada dua bahagian. Kita ada bahagian yang hadis dan bahagian yang qadim. Hadis merupakan sesuatu perkara yang dicipta ataupun satu perkara yang ada permulaan baginya,
Dan bahagian yang kedua adalah qadim, iaitu sesuatu yang tidak ada permulaan baginya, seperti sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita mengatakan wajib aqli yang hadis, dia merupakan perkara yang wajib aqli yang bersangkut dengan makhluk, ataupun yang bersangkut dengan perkara-perkara perkara-perkara yang merupakan ciptaan, ataupun perkara yang kita mengatakan ada permulaan baginya. Seperti apa? Seperti kita mengatakan tiap-tiap benda yang diciptakan mengambil tempat. Tiap-tiap benda yang diciptakan, benda yang diciptakan, seperti apa yang kita lihat ini, misalan kayu, besi, manusia, pokok-pokok dan sebagainya, ini semua mengambil tempat. Mengambil tempat. Kita misalan kita ada satu bilik, dan bilik ini sebesarnya adalah sedemikian dan sedemikian, dan kita dapat mengetahui berapa ramai manusia yang boleh masuk ke dalam bilik ini. Misalan kalau bilik ini boleh mengambil 50 orang manusia misalan masuk ke dalam bilik ini, maka kita sudah tidak boleh memasukkan manusia yang lain. Apa sebabnya? Disebabkan badan manusia mengambil kepada tempat. Maka tiap-tiap benda yang berbadan maka mengambil tempat. Ini kita mengatakan wajib aqli yang bersangkut dengan benda-benda yang baru, benda-benda yang hadis. Berkenaan dengan wajib aqli yang bersangkut dengan qadim, benda perkara yang tidak ada permulaan baginya, adalah seperti sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana sifat Allah Subhanahu Wa Taala kita mengatakan dia adalah wajib aqli, bagi sifat-sifat tersebut. Tidak dapat dibayangkan Allah Subhanahu Wa Taala tidak mempunyai sifat kudrah, mustahil. Bagaimana Tuhan yang menciptakan segala-galanya, yang mewujudkan segala-galanya, maka wajib aqli untuk kita beriman bahawasanya Tuhan mempunyai sifat kuasa. Mempunyai sifat kuasa. Maka ini adalah perkara yang kita tak dapat membayangkan ataupun tidak dapat difahamkan oleh akal fikiran akan ketiadaannya. Ini adalah misal bagi wajib aqli bagi sesuatu yang qadim. Jadi kita ada wajib aqli bagi sesuatu yang hadis, dan misalnya adalah seperti apa? Seperti semua benda-benda yang mengambil tempat. Wajib aqli yang qadim yang bersangkut dengan Allah Subhanahu Wa Taala, seperti sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan selepas itu juga ulama kita membagikan wajib aqli kepada daruri dan nadhari. Daruri adalah benda-benda yang terlintas dalam fikiran manusia, yang tidak memerlukan manusia untuk berfikir dengan banyak. Seperti kita mengatakan misalan tiap-tiap benda mengambil tempat. Ini adalah daruri, wajib aqli daruri. Dengan lumrah kita mengatakan, kita dapat faham bahawasanya tiap-tiap benda mengambil tempat. Misalan saya ada gelas ini, saya mengetahui gelas ini kalau mengambil sesuatu tempat, saya tidak boleh meletakkan barang yang lain di atas gelas tersebut, disebabkan gelas ini dia sudah mengambil tempat. Maka kefahaman ini berdasarkan dengan kefahaman yang lumrah. Dan kita ada juga wajib aqli yang bersangkut dengan benda yang hadis, yang nazari, yang memerlukan kepada renungan. Seperti dalam ilmu matematik misalan kita mengatakan 1 campur 7 campur 10 campur 20 tolak 30 kali 40. Maka ini merupakan sesuatu perkara yang memerlukan untuk kita berhenti sebentar dan berfikir untuk mendapatkan solusinya. Maka ini adalah apa kita mengatakan seperti nadhari, benda yang memerlukan untuk kita merenungkan akan perkara tersebut. Jadi wajib aqli yang bersangkut dengan benda-benda yang hadis terbagi kepada daruri dan terbagi kepada nadhari. Dan misalnya seperti mana kita mengatakan, misal berkenaan dengan benda yang mengambil tempat, ini adalah wajib aqli bersangkut dengan benda yang hadis, yang daruri. Dan berkenaan dengan wajib aqli yang sama juga yang bersangkut dengan benda-benda yang hadis, akan tetapi dia merupakan nadhari. Seperti misal tadi saya mengatakan berkenaan dengan matematik, 1 campur 20 kali 40 tolak 30. Maka ini adalah wajib aqli yang bersangkut dengan benda yang hadis, dan dia memerlukan kepada renungan. Jadi ini adalah seperti mana disebutkan dalam syarah kitab Ummul Barahin berkenaan dengan pembahagiannya. Berkenaan dengan wajib aqli yang bersangkut dengan qadim, seperti mana kita mengatakan seperti sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala
kita mengatakan ini semua yang sifat ini Allah Subhanahu Wa Taala adalah wajib. Yakni wajib, yakni akli, yang mana tidak dapat ini dibayangkan ini oleh akal fikiran ini akan yakni ketiadaannya. Itu semua insya-Allah nanti bila kita masuk ini kepada burhan dan dalil-dalil yang ini akan tiap-tiap daripada sifat Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah ini banyak perkara yang ini akan menjadi nyata. Jadi ini adalah perkara yang pertama. Fal wajibu ma la yutasawwaru fil aqli adamuh. Wajib ada perkara yang tidak dapat dibayangkan oleh akal fikiran akan ketiadaannya. Manakala mustahil, dia adalah perkara yang mustahil, dia adalah sesuatu yang membawa kepada makna yang bercanggah. Kalau kita mengatakan wajib ini akli merupakan sesuatu perkara yang tidak dapat menerima ketiadaan, maka mustahil merupakan sesuatu yang tidak dapat dibayangkan oleh akal fikiran akan kewujudannya. Maksudnya bila kita mengatakan mustahil akli, maksudnya ia tidak boleh wujud. Bila kita mengatakan mustahil akli, maksudnya dia merupakan sesuatu yang tidak boleh wujud. Dan mustahil akli juga terbagi kepada daruri dengan nadhari. Daruri misalan kita mengatakan satu benda itu wujud, akan tetapi dia tidak mengambil tempat sesuatu benda. Ini berkenaan dengan hadis ya. Satu perkara yang wujud, yang merupakan daripada benda yang diciptakan, akan tetapi dia tidak mengambil tempat. Maka ini adalah daripada mustahil, dan dia merupakan mustahil yang daruri. Ataupun kita mengatakan sesuatu perkara dia bergerak dan tak bergerak dalam masa yang sama. Ini adalah mustahil. Ini adalah benda yang mustahil dalam segi akal. Satu benda sama ada dia bergerak ataupun dia tidak bergerak. Tapi bila kita mengatakan dia bergerak dan tidak bergerak dalam masa yang sama, maka dia adalah mustahil. Dan jenis mustahil seperti ini, dia adalah mustahil yang daruri, yang maksudnya mudah difahami oleh semua orang. Selepas itu kita ada mustahil yang dikirakan sebagai nadhari, yang memerlukan manusia untuk berfikir dan merenungkan. Seperti orang mengatakan misalan ada sesuatu yang seperti Allah Subhanahu Wa Taala, ataupun ada Tuhan sepertinya Allah Subhanahu Wa Taala. Ini adalah perkara yang mustahil, dan ini adalah perkara yang mustahil berdasarkan dengan nadhari. Disebabkan dia memerlukan seseorang untuk merenungkan akan makna tersebut. Maka kedua-duanya adalah mustahil. Yang pertama sekali mustahil dalam segi daruri, yang kedua adalah mustahil dalam segi nadhari. Jadi bezanya adalah mustahil dalam segi daruri tidak memerlukan untuk kita berfikir dengan mendalam. Mustahil dalam segi nadhari memerlukan kita untuk merenungkan dan berfikir akan kemustahilannya. Jadi kembali kepada definisi mustahil, kita mengatakan sesuatu yang mustahil adalah sesuatu yang tak dapat dibayangkan oleh akal fikiran akan kewujudannya. Maksudnya ia tidak boleh wujud sama sekali. Selepas itu kita ada bahagian yang ketiga, dan bahagian yang ketiga ini memerlukan kita untuk kita merenungkannya dengan baik. Penulis mengatakan wal jaizu ma yasihhu fil aqli wujuduhu adamu. Manakala satu perkara yang jaiz, dia adalah perkara yang boleh menerima kewujudan dan ketiadaan. Sesuatu perkara yang dapat difahami oleh akal fikiran akan dia perkara yang boleh menerima kewujudan, dan ia boleh menerima ketiadaan. Seperti apa kita lihat misalan kewujudan manusia itu sendiri. Kalau kita lihat kepada diri kita, misalan kewujudan kita adalah jaiz. Maksudnya kita boleh menerima kewujudan dan juga kita boleh menerima ketiadaan. Maka hukum kewujudan kita adalah jaiz. Ini adalah misal yang mudah untuk kita memahami. Dahulu kita tidak wujud, maka kita menerima ketiadaan. Sekarang kita wujud, kita menerima kewujudan. Maka selepas 100 tahun ataupun 200 tahun kita kembali kepada ketiadaan. Maka tiap-tiap benda yang menerima ketiadaan dan kewujudan, maka hukumnya adalah jaiz. Jadi benda yang jaiz adalah sesuatu yang menerima ketiadaan dan juga dia menerima kewujudan. Maka dia banyak sekali kita lihat alam ini kesemuanya hukumnya adalah jaiz.
kewujudan yakni manusia, kewujudan yakni binatang-binatang, yakni kewujudan yakni malaikat, kewujudan jin, segala-galanya diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka ia didahului yakni dengan ketiadaan, selepas itu yakni diwujudkan. Maka tiap-tiap perkara yakni yang didahului yakni dengan ketiadaan, hukumnya adalah hadis, dan dia dalam segi kewujudannya kita mengatakan dalam segi akal yakni hukumnya adalah jaizul wujud. Jaizul wujud, kalau dalam bahasa kita panggil apa? Kita panggil yakni hukum kewujudannya adalah harus. Hukum yakni kewujudannya adalah harus. Nah, dan ia juga yakni terbagi yakni kepada daruri yakni dengan nazari. Bila kita mengatakan satu perkara yakni yang menerima kewujudan dan ketiadaan, ini seperti kita mengatakan misalan sesuatu perkara itu sama ada dia tidak bergerak ataupun bergerak. Sama ada yakni dia tidak bergerak ataupun bergerak. Maka ini adalah jaiz yakni hukumnya. Hukumnya adalah jaiz, yakni dia menerima pergerakan dan juga dia menerima tidak yakni bergerak. Tapi tadi kita mengatakan kalau sekiranya kita mengatakan satu benda itu bergerak dengan tidak bergerak dalam masa yang sama, itu yang kita mengatakan mustahil yakni aqlan, yakni berdasarkan dengan daruri. Manakala jaiz, bila kita mengatakan sama ada gelas ini dia bergerak ataupun tidak bergerak, maka ini daruri. Ini semua orang yang dapat faham. Ini mudah, ini kita tidak memerlukan ini kita untuk kita nak merenungkan ini makna tersebut. Maka ini adalah daripada daruri, daripada yang hukum yang jaiz aqlan. Manakala dalam segi nazari yang memerlukan ini kita merenungkan ini akan maknanya, seperti mana ini kita mengatakan dalam ilmu akidah, kita mengatakan memberikan pahala kepada orang yang melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala adalah jaiz bagi Allah. Yakni tidak wajib ini bagi Allah Subhanahu Wa Taala untuk memberikan pahala bagi mereka-mereka yang mentaatinya. Maka ia adalah daripada kelebihan ini Allah Subhanahu Wa Taala. Maka perkara ini hukumnya jaiz dalam segi akal, bukan wajib atas Allah Subhanahu Wa Taala. Nanti insya-Allah bila kita masuk kepada ilmu akidah, kita mengatakan daripada prinsip ini Ahlus Sunnah adalah kita mengatakan tidak ada perkara yakni yang mewajibkan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka memberikan pahala dan mengenakan azab ini kepada orang yang tidak mentaati Allah Subhanahu Wa Taala dan memberikan pahala kepada mereka yang mentaati Allah Subhanahu Wa Taala, dia adalah jaiz aqli. Jaiz ini aqli, yakni Allah boleh saja yakni memberikan yakni pahala, ataupun yakni Allah Subhanahu Wa Taala tidak mahu ini memberikan dan mahu yakni mengazab, ataupun tidak mahu azab. Maka ini adalah daripada bahagian nazari. Jadi sekali lagi ini kita ulang ya. Tadi kita mengatakan wajib akli, sesuatu yang tidak dapat yang dibayangkan yang oleh akal fikiran akan kewujudannya, akan ketiadaannya. Mustahil akli adalah sesuatu yang tidak dapat dibayangkan oleh akal fikiran yang akan kewujudannya. Manakala jaiz yang akli adalah sesuatu yang dapat diterima oleh akal fikiran akan kewujudannya. Dia menerima kewujudan dan juga dia menerima yang ketiadaan. Maka tiap-tiap daripada tiga perkara ini terbagi kepada dua bahagian. Kita ada daruri dengan nazari. Maksud daripada daruri adalah sesuatu yang lumrah, tidak memerlukan yang untuk kita merenungkannya. Manakala nazari adalah sesuatu yang memerlukan kepada renungan. Maka berkenaan dengan wajib yang akli, kita mengatakan sesuatu yang daruri, seperti mana yang kita mengatakan tiap-tiap yang benda, tiap-tiap yang daripada benda yang mengambil yakni tempat. Tiap-tiap ini daripada benda mengambil tempat. Ini adalah berkenaan dengan hadis ya, yakni benda-benda yang baru. Maka tiap-tiap daripada benda yakni seperti gelas ini saya memberikan misal tadi, dia mengambil yakni kepada tempat. Ini adalah daruri. Ini adalah wajib yakni akli daruri. Yakni ia tidak memerlukan yakni saya nak merenungkan yakni bahawasanya gelas ini mengambil tempat ataupun tidak. Dia daruri, yakni dia lumrah. Saya letak gelas ini di sini, saya tahu yakni gelas ini ada di sini. Maka saya tidak boleh meletakkan benda yang lain disebabkan yakni kewujudan gelas ini yakni berada yakni di sini. Berkenaan dengan nazari, yakni seperti tadi kita mengatakan yakni sesuatu yakni yang memerlukan yakni kepada yakni renungan, seperti kita mengatakan yakni 40 tolak 30 campur yakni 100 kali yakni 20, ini memerlukan yakni kepada renungan. Manakala kalau kita mengatakan 1 campur 1, ini daruri. Ini adalah daruri, wajib akli daruri. 1 campur 1 yakni kita mendapatkan 2. Tetapi bilakah yang ini dia menjadi nazari? Kalau kita menambahkannya, kita mengatakan 30 campur 40 tolak ini 10,
kali 50. Ini memerlukan kita untuk duduk dan kita nak merenungkan supaya kita mendapatkan natijahnya. Jadi berkenaan dengan wajib aqli, kita terbagi kepada daruri dengan nazari dan hadis dengan qadim. Ini semua kita membicarakan tentang benda yang hadis, yang kita membicarakan tentang tiap-tiap benda yang berbadan, mengambil kepada tempat. Manakala kalau kita membicarakan tentang benda yang qadim, sesuatu yang qadim seperti Allah Subhanahu wa taala, maka misal wajib aqli adalah seperti sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Kewujudan Allah Subhanahu wa taala, dia adalah wajibul wujud. Begitu juga dengan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, hukumnya adalah wajib aqli, yang tidak dapat dibayangkan oleh akal fikiran akan ketiadaannya. Selepas itu berkenaan dengan mustahil aqli juga kita membicarakan tentang daruri dengan nazari, seperti mana kita mengatakan suatu benda itu bergerak dengan tidak bergerak dalam masa yang sama. Ini adalah mustahil aqlan. Mustahil aqli dengan kita mengatakan satu benda itu bergerak dengan tidak bergerak ini dalam masa yang sama, dan ini adalah daruri, tidak memerlukan kepada renungan. Manakala mustahil aqli nazari, seperti seorang mengatakan ada Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala, ini adalah mustahil dan dia adalah nazari, memerlukan seseorang untuk kedepankan hujjah untuk membatalkan perkara yang batil ini. Tapi dia memerlukan seseorang untuk merenungi. Kalau sekiranya kita nak berbual dengan orang yang syirik kepada Allah Subhanahu wa taala, kita kedepankan dalil dan sebagainya, maka ia memerlukan dia untuk dia merenungkan, baru dia dapat memahami. Maka ini adalah misal seperti nazari, dan dia adalah berkenaan dengan mustahil aqli. Selepas itu kita membicarakan tentang jaiz aqli juga terbagi kepada daruri, dan juga terbagi kepada nazari. Daruri seperti mana kita mengatakan tiap-tiap daripada benda sama ada dia bergerak ataupun tidak bergerak. Ini adalah jaiz. Benda ini kita lihat dia boleh bergerak, dia tidak bergerak. Apakah hukum pergerakannya? Kita mengatakan hukum pergerakannya adalah jaiz, harus. Apakah hukum dia tidak bergerak? Kita mengatakan juga hukumnya adalah jaiz. Maka ini adalah hukum akal berdasarkan kepada jaiz aqli, dan dia adalah sesuatu yang daruri. Manakala nazari seperti mana tadi akhir sekali saya mengatakan berkenaan dengan jaiz bagi Allah Subhanahu wa taala untuk memberikan pahala kepada mereka yang mentaati Allah Subhanahu wa taala. Jadi para jemaah dirahmati Allah, hari ini kita membicarakan dengan lebih lanjut berkenaan dengan wajib aqli, mustahil aqli dengan jaiz aqli. Jadi saya harap insya-Allah kita dapat memahaminya dengan baik. Selepas itu penulis memulakan kitabnya dengan membicarakan tentang kewajipan bagi setiap mukallaf. Apakah yang dimaksudkan dengan mukallaf di sini? Mukallaf ini pertama sekali dia adalah seorang yang baligh. Seorang yang baligh. Manusia apabila baligh, kita mengatakan dia sudah sampai kepada umur taklif. Jadi dia mesti baligh, dan kedua dia mesti berakal. Baligh, berakal. Perkara yang ketiga adalah panca inderahnya selamat. Dia dapat melihat, dapat mendengar, dapat kita mengatakan ada akal untuk dia merenungkan. Ini semua dia ada kait-mengait dengan berakal. Sebagian ulama kita menyatukan yang kedua dengan yang ketiga ini dalam satu. Mereka mengatakan daripada maksud berakal termasuk panca indera yang sempurna. Jadi sekali lagi, pertama sekali baligh, seorang baligh, kedua berakal, ketiga panca indera yang sempurna, keempat dakwah Islam sampai kepadanya. Dakwah Islam sampai kepadanya. Maka ini kita mengatakan mukallaf. Ini seorang yang mukallaf. Jadi apabila seorang itu mukallaf, maka diwajibkan ke atas perkara yang pertama sekali yang diwajibkan ke atasnya. Ini yang penulis mengatakan di sini. Beliau mengatakan wa yajibu ala kulli mukallafin. Diwajibkan atas tiap-tiap mukallaf. Dan ini merupakan kewajipan yang pertama sekali yang diwajibkan atas seorang yang mukallaf. Jadi kita dapat bayangkan seorang muslim, misalan dia baru baligh dan dia berakal, maka diwajibkan ke atasnya untuk dia mempelajari apa yang wajib bagi Allah Subhanahu wa taala. Wajib bagi Allah di sini adalah wajib akli, seperti mana definisi tadi kita mengatakan.
Diwajibkan yakni ke atas untuk dia mengetahui sifat-sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu Wa Taala dan yang mustahil dan yang jaiz. Itu sebab ini penulis ini memulakan dengan membicarakan tentang hukum akal. Apa yang dimaksudkan dengan wajib akli, apa yang dimaksudkan dengan mustahil akli, apa yang dimaksudkan dengan jaiz akli. Sebab selepas ini kita akan membicarakan tentang sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala yang wajib dan perkara-perkara yang mustahil bagi Allah dan perkara yang harus bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebelum ini kita masuk membicarakan tentang sifat 20, maka kita harus memahami definisi bagi wajib akli, mustahil akli, jaiz akli, yang mana kita telah ini membicarakan. Maka beliau mengatakan wayajibu ala kulli mukallafin syar'an, diwajibkan atas tiap-tiap mukallaf dalam hukum syarak. Pada awal kuliah saya tadi, saya mengatakan kita ada 3 hukum. Pertama sekali hukum akal, kedua adalah hukum adat, ketiga adalah hukum syarak. Di sini penulis membicarakan tentang hukum syarak. Apakah yang dimaksudkan dengan hukum syarak? Maka dalam ilmu usulul fiqh seperti mana kalau kita mempelajari, ulama kita mengatakan hukum syarak dia adalah khitabullah al-muta'alliq bi af'alil mukallafin. Yani hukum syarak ini dia adalah khitab daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yani perintah-perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang bersangkut paut dengan perbuatan mukallaf. Dia bersangkut paut dengan perbuatan mukallaf. Dan perbuatan mukallaf dan hukum ahkam yang bersangkut paut dengan perbuatan mukallaf ini terbagi kepada 2 bahagian. Terbagi kepada 3 bahagian. Bahagian yang pertama min iqtida'in, yakni perintah. Bahagian yang kedua adalah wada', yakni balik kepada syarat dan mani'. Perkara yang ketiga adalah al-ikhtiyar, yakni balik kepada perkara yang mubah. Jadi kita ada misalan hukum taklifi dengan hukum wada'i. Hukum taklifi kita ada wajib. Yani wajib ini maksudnya kalau kita tidak melakukannya maka ada dosa yang ke atasnya. Ini adalah kewajipan untuk kita melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita ada wajib. Selepas itu kita ada mandub. Mandub ini dimasukkan dengan sunnah, dan kita ada haram dan makruh. Selepas itu kita ada takhir. Yang dimasukkan dengan takhir adalah Allah memberikan kepada kita pilihan sama ada melakukan suatu perbuatan ataupun meninggalkannya. Maka ini yang dimasukkan dengan hukum mubah. Jadi kita ada 4 hukum berdasarkan dengan iqtida', dengan perintah, 1 berdasarkan dengan pilihan, dan selepas itu kita ada lagi 5 yang berdasarkan dengan wada'. Apakah yang dimasukkan dengan wada'? Yang dimasukkan dengan wada' adalah perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Taala ke atas perbuatan mukallaf yang bersangkut paut dengan menjadikan sesuatu perkara itu sebagai syarat sesuatu kewajipan ataupun sebab kewajipan ataupun mani', yakni perkara yang menghalang, sahih dan batil. Jadi semua sekali kita ada 5 perkara. Ini yang dimasukkan dengan hukum wad'i. Itu sebab bila kita belajar tentang hukum syarak, kita belajar hukum syarak yakni 10 bahagiannya. 5 bahagian dikenali sebagai hukum taklifi, jadi termasuk iqtida' dengan takhir. Manakala lagi 5 dia adalah hukum yakni wad'i, maka dia adalah syarat, sebab dan mani', sahih dan batil. Ini yang dimasukkan dengan hukum syarak. Maka di sini penulis ini mengatakan apakah yakni hukum bagi seorang mukallaf untuk mempelajari ilmu akidah. Maka dia mengatakan diwajibkan ke atasnya syar'an. Dalam segi ini hukum syarak, an ya'rifa ma yajibu fi haqqi maulana jalla wa azza wa ma yastahilu wa ma yajuz, wa kadha yajibu alaihi an ya'rifa mithla dhalika fi haqqi rusuli alaihimus salatu wassalam. Jadi ada 2 perkara yang ini dia mengatakan di sini. Pertama sekali, diwajibkan atas seorang mukallaf untuk mengetahui apa yang wajib bagi Allah, apa yang mustahil, apa yang jaiz baginya. Ini adalah bahagian yang pertama. Yang kedua adalah mengetahui apa yang wajib bagi para rasul, apa yang mustahil bagi mereka, dan apa yang harus bagi mereka. Jadi ini adalah kewajipan yang pertama sekali yang diwajibkan bagi tiap-tiap mukallaf. InsyaAllah disebabkan masa, pada hari ini kita berhenti di sini, dan insyaAllah pada minggu yang akan datang kita akan membicarakan tentang perkara-perkara yang disebutkan oleh penulis yang bersangkut dengan sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.